Lelaki ini merupakan Spider-Man Malaysia. Jom aku ceritakan. Lelaki ini bernama Arumugam. Mendiang merupakan bekas penjaga gol kebangsaan. Beliau merupakan antara penjaga gol terbaik di Malaysia dan Asia. Mendiang digelar Spider-Man kerana mempunyai tangan yang panjang berbanding orang biasa. Dengan kelebihan itulah, Mendiang memanfaatkan untuk mengawal pintu gol Malaysia, terutama hantaran bola tinggi. Kejayaan terbesar Mendiang bersama skuad kebangsaan adalah meraih pingat gangsa pada Sukan Asia 1974. Tetapi beliau meninggal dunia pada usia yang cukup muda disebabkan kemalangan jalan raya.